Saya melihat pada isu pengampunan Datuk Seri Najib ini adalah perjuangan kita yang berterusanlah, berterusan selagi mana Datuk Seri Najib tidak dikeluarkan daripada penjara. Bukan kerana apa, kerana saya dapati bahawa Datuk Seri Najib sebagai mantan Perdana Menteri harus diberi pertimbangan yang sewajarnya lah. Ya. Kalau kita tengok Thaksin sendiri kan, Thaksin pun bekas Perdana Menteri Thailand. Lepas apa tu ada urut-urut pertuduhan ke atas beliau, beliau telah lari. Beliau telah lari ke, kalau tak silap saya, dekat ke Australia ke mana? I'm not. Ni. Tapi dia lari selama 14 tahun. So bila dia balik serah diri lepas 14 tahun tu, dia dibicarakan dijatuhkan hukuman penjara 8 tahun. 8 tahun tu tak sampai bila habis tahun je dia terus dapat parol, dapat pengampunan daripada raja apa tu Thailand. Jadi saya rasa apalah apa tu sangat kepada Datuk Seri Najib ni kalau diberi pertimbangan untuk beri pengampunan penuh, memandangkan apa tu jasa bakti khidmat Datuk Seri Najib kepada negara. Beliau telah berkorban masa semenjak daripada usia beliau seusia 26 tahun sampailah sekarang. Saya rasa jasa beliau kepada rakyat Malaysia ni dah tidak terbilang lah. Dan lagipun saya lihat di dalam perbicaraan Datuk Seri Najib ni ada perkara yang tidak kena, banyak perkara yang tidak kena. Yang tidak kena tu daripada awal asal sampailah ke pengampunan ni pun saya rasa saya dapati ada juga perkara yang tidak kena lah. Jadi to make it easy kepada semua orang, saya rasa Datuk Seri Najib patut diberi pengampunan penuh. Okey, selepas daripada pengampunan separuh tu kan, so UMNO menjunjung kasih pada kebawah Duli Yang Maha Mulia Tuanku Agong ke-16 dan memohon untuk membuat rayuan dan mengumpul tanda tangan. So boleh komen sikit tak? Selepas kita dapat keputusan tempoh hari, saya secara peribadi kasih kepada bawah Duli Tuanku atas keputusan tersebut. Walau bagaimanapun, kami selaku ahli UMNO ni kami masih terus berusaha. Ya, dan untuk makluman, kami bukan saja wanita, malah dalam UMNO sendiri pun kita di peringkat bahagian, di peringkat cawangan, di peringkat negeri, kami dalam proses untuk mengutip tanda tangan daripada semua ahli-ahli UMNO dan merayu kepada kebawah Duli Tuanku Agong yang sekarang ni untuk diberi pengampunan penuh. Dan apa tu, kami berharap agar Datuk Seri dipertimbangkan untuk mendapat pengampunan penuh. Memandangkan juga saya merasa sangat sangat positif selepas saya tengok Thaksin pun diberi pengampunan oleh raja mereka, Raja Thailand. Dan saya memang tahu bahawa kebawah Duli Tuanku Agong Baru ni pun seorang yang sangat berterima rasa dan sangat baik hati. Dan semoga rayuan kami nanti akan dapat pertimbangan lah daripada kebawah Duli Tuanku. Yang baru ya. So ramai kata yang amat berhormat Dato' Sri Zahid ni tak bantu Dato' Sri Najib. So boleh komen sikit. Saya amat yakin yang amat berhormat Dato' Sri Zahid selaku Presiden UMNO, dan beliau juga merupakan support kepada Datuk Seri Najib dulu. Beliau sangat mengenali Datuk Seri Najib dan saya amat yakin bahawa Datuk Seri Zahid telah buat yang terbaik untuk Datuk Seri Najib diberi pengampunan penuh. Ya, tapi apakan daya, beliau berusaha dan kuasa untuk meluluskan itu adalah kepada orang lain. Maka itulah kita teruskan usaha. Ya, ini pun atas arahan pucuk pimpinan parti juga.